Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu bapa, sedang penonton yang saya kasihi sekalian. Pertamanya syukur kaderah Allah panjang lagi umur kita. Sehinggalah kemalang yang berkat ini bulan rejab, bulan yang banyak kita berdoa. Mudah-mudahan Allah uh, beri keberkatan. Allah sampai ke umur kita sehingga dalam bulan Ramadan Al-Mubarak itu. Jadi malam ini bicara online uh, kita bersama dengan tetamu kita yang sudah pun ada di konti bicara online bagi membicarakan tajuk yang akan kita kupas sebentar lagi. Bagaimana kita nak berinteraksi dengan hadis-hadis akhir zaman dan juga tanda-tanda kiamat tu. Apa pun seperti biasa kita nak persilakan dulu ayah Haji Arsyad Al Maki untuk memukadimahkan bicara kita malam ini. Silakan ayah Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Terima kasih bagi Datuk Rashid Jamil Rashid. Terima kasih juga yang berbahagia Datuk Dr. Abdul Basit yang sudah bersama kita malam ini. Hebat -hebat, InsyaAllah kedua keduanya hebat-hebat belaka Kita dengarkan pencerahan Datuk untuk yang untuk kita dengari dan Insyaallah kita ambil kibar apa yang disampaikan. Insyaallah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ayanda Haji Arsyad yang bersama dengan kita malam ini. Insyaallah ibu bapa sekalian seperti yang telah kita war-warkan uh, di grup kita, di Facebook kita, malam ini kita akan membicarakan satu tajuk berkenaan dengan uh, hadis-hadis akhir zaman uh, iaitu hikmah dan berinteraksi dengan hadis fitan serta alamat kiamat. Jadi bersama kita malam ini di kaunti kita tak asing lagi uh, sahibul fadilah tuan guru kita Datuk Dr. Abu Anas al Assalamualaikum. Apa khabar doktor? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah khair. Alhamdulillah alamin. Terima kasih juga kepada Pondok Sungai Durian yang ada bersama dengan kita 23 grup malam ini bersama dengan bicara online dan saya mohon share sebanyak-banyaknya ha, jadi jariah ilmiah kita itu ha, sekarang ini saja lebih kurang kita dah ada 202 view bayangkan tuan-tuan kalau ni 202 rumah dalam satu rumah ada 10 orang oh ya Allah panjanglah ilmu yang kita dapat malam ini dan dapat kita sebarkan pula kepada kepada orang ramai. Jadi insya-Allah untuk memukadimahkan tajuk kita malam ini, saya mempersilakan tuan guru Datuk Dr. Abu Anas Al-Madani membincangkan tentang hikmah dan berinteraksi dengan hadis fitan serta alamatnya kiamat. Fal dan mashkura. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wa afdalus salatu wa taslim Ala nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad al-hadil al amin Wa ala alihi wa sahbih Wa mansar ala nahjihi wa'htada ahtada bihadihi Wa istanna bisunati layumiddin amma ba'du Yang dihormati Al-Fadhil Datuk Ustaz Rashidi Jamil yang dikasihi ayahnya penganjur Tuan Haji Arshad. Muslimin dan muslimat para jemaah, para penonton sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada malam ini 6 hari bulan 2 20 eh, 2022 Iaitulah kita sudah berada di awal bulan Rajab 1442 ya. Jadi bicara kita pada jem para jemaah jem sekalian tentang uh, Bicara ringkas lah Hadis tentang Al-Fitan Wal-malahim wa Ashratis sa'ah uh, fit Fitan satu fitnah Apa dia hadis tentang fitnah? Uh, para pelajar hmm. kena tulis lah InsyaAllah uh, Ustaz Rasidi Pelajar-pelajar kita ni dia suka yeah. menulis. Ha, dia akan mencatatkan apa yang <laughs> yang kita kata. Alhamdulillah. Nanti yang banyak catat tu rasa Haji Arsyad boleh lah. Kalau nak hantar anjuah ke apa benda. Catatkan <laughs> <laughs> kepada penuntut ilmu ni. Uh. <laughs> InsyaAllah. <laughs> Baik. Uh, bila dia ada tiga perkara, uh, Ustaz Rashidi, seperti yang disebut yeah. oleh para ulama Di bahasa disebut al-fitan wal-malahib. Al -fitan, al fitan wal malahin. Wal -malahin. Maknanya fitnah-fitnah yang akan berlaku dan juga peperangan yang berlaku. Itu dia panggil dua dua perkara. Hmm. Biasanya kalau kata fitnah ini berlaku sama-sama sendiri. Dia panggil mayahdus. Perkara yang berlaku min umurin kubra. Yang menjadi celaru, keliru, huru-hara dan uh, di kalangan masyarakat. Sama-sama kita pun berkelahi. Ada pun malhamah. Mana peperangan biasanya dengan orang yang bukan Islam. Nah, kemudian hmm. ada setengah kitab ditambah lagi. Ashrat as-sa'ah. Ashrat as-sa'ah. Maknanya tanda-tanda kiamat. Sekarang ni kita nak tengok. Bila kita kata hadis tentang alamat kiamat. Jadi alamat kiamat ni ada tiga kategori. Untuk para pelajar sekalian, alamat kemak kita ada tiga kategori. Yang pertama, kategori yang berlaku dan tak berulang. Contohnya hmm. bulan terbelah. Hmm. Uh, Iqtaratis saatu wan syaqqal Bulan terbelah. Yang ni tak ulang dah. Kalau orang, hmm. orang boleh naik bulan, orang tengah dok kita dok sibuk dok kata ada orang pergi ke bulan dulu, apa nama yang pergi bulan dulu Ustaz? Ha ni Armstrong. Uh, I'm strong, ke? Ni keluar yeah. surat baru pula kata dia kata dia tak pernah pergi, tak tak pernah tengok pun apa yang disebut dengan azan <laughs> ke apa benda. Ay, banyak kita ni, banyak penggorengan kita dalam sejarah kita ni. Ini masalah dah. <laughs> Betul. Dan juga tanda-tanda kiamat yang sudah Nabi kita sebut uh, berlaku dan sudah pun berlalu. Itu tak akan berulang lah. Uh, tapi yeah. banyak lagi asyaratis sa'ah yang Nabi sebut. Tanda-tanda kiamat yang sudah berlaku dan mungkin berulang. Uh, seperti uh, Nabi sebut dalam hadis ya tatawaluna fil bunyan orang yang meninggikan binaan sekarang ni masih lagi berlomba-lomba dulu kita kata KLCC kita dah tinggi ni naik hmm. menara baru pula ni apa nama menara baru ni uh, <laughs> lebih lebih tinggi daripada tu lagi kan Dulu yeah. menara jam Mekah tinggi dah ni nak naik pula hmm. kingdom tower pula lebih tinggi lagi jadi ya tatawalun no. masih lagi berlomba-lomba makna benda tu kalau kita nak kata, oh naik jam besar ni tanda kiamat dah. Rupanya akan naik lagi yang lebih tinggi. Mana belum berlaku. Hmm. Sebab tu kita, ini yang kita kata kita nak cuba bagaimana cara berinteraksi dengan hadis-hadis tanda kiamat ni jangan mudah gopo. Hmm. Dan para ulama' mengatakan, bukan semua tanda kiamat tu tak baik. Siapa cakap buat binaan tinggi tak baik? Tak ada orang kata. Dan hmm. Uh, hmm. di antara tanda juga, di akhir zaman orang memperhiaskan masjid. Masjid hmm. sekarang ni, gilah mana-mana pun. Comel-comel. Majlis hmm. karyah pun Ustaz Rashidi, 5-6 yeah. juta harga sekarang ni. Bukan karyah zaman kita dulu, zaman kita budak-budak dulu. Masya Allah dah. Pahang, kipah hangi, terangkat kain-kain dia punya, punya punya power. Sekarang ni mana ada kipah hangi? Kalau ada kipah gergasi pun satu dua. Tak popular kipah gergasi sekarang ni. Aircon, lagi sejuk. Nak pergi tak boleh pakai kain dah. Kena pakai seluar, kena pakai kot. Pakai eh? Kita nak ceramah satu jam, kena pakai kot kita sejuk. Jadi ada alamat kiamat yang uh, tidaklah kata bukan semua alamat kiamat itu salah tercela. Nah semua kalau alamat kiamat yang tak baik seperti apa yang nabi sebut kan uh, apa ni uh, ibu melahirkan tuan. Uh, ada dua hmm. tafsir situ. Ada kata hmm. melahirkan tuan maknanya ibu uh, hamba yang diguna oleh tuan dia bila lahirkan anak ibu tu akan merdeka. Tapi anak dia hmm. anak dia merdeka jadi tuan ada juga ulama tafsir ibu yang melahirkan tuan itu maksudnya anak mula derhaka pada ibu bapa. Wow. Ini benda ni berlaku. Kalau nak kata, sekarang ni ramai anak derhaka. Eh, kita cerita anak derhaka ni bukan benda baru. Betul tak? Kita uh -huh. cerita anak derhaka ni sudah lama. Ah, uh, uh -huh. orang dah buat cerita zaman Nabi. Walaupun cerita ni tak betul tapi dah popular dah. Penceramah-penceramah kalau contoh anak derhaka nyaya siapa dia? Hmm, uh -huh. Alqamah. Uh, walaupun cerita tu -tidak, tidak tidak betul tapi kalau hmm. sudah di sudah sudah sering kali di, disebut maka sudah menjadi satu benda yang famous lah dia atas uh, dah manusia. Nah, jadi kita hmm. kata dan yang besar lagi alam kiamat yang belum berlaku. Nah, seperti uh, bila satu hari kata di Husain Zayfah bin Usaid dia kata kami duduk bincang-bincang tiba-tiba hmm. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang. Ala Nabi tanya mada mada Membincang tentang apa tu? Oh dia kata kami bincang tentang kiamat ya Rasulullah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda tatap tidak akan berlaku kiamat sehingga kamu tengok 10 perkara besar akan berlaku. keluarnya api dan keluarnya dabah, matahari naik di sebelah sebelah barat, matahari apa ni dan berapa 10 perkara itu. keluarnya yajuj dan Majuj, munculnya dajal dan banyak lagilah perkara-perkara yang disebut. Maka itu di antara tanda-tanda besar yang belum berlaku. Hmm. Cuma yang yang jadi masalah kita sekarang ni, ramai orang duduk buat teori ni, duk cari ke alamat kiamat, duk cari ke dajal ni kuat sungguh. Terutama sekali musim musim PKP, musim Covid ni, oleh kerana mereka terkurung dalam rumah, dia pergi cari dajal. kadang-kadang kita yang bawa cerita yang ni pun didajalkan oleh mereka juga. Ini kita kata janganlah sahabat. Kita ni Nabi SAW ajar kepada kita. Apa dia? Nabi ajak kepada kita ya ta'awaz supaya kita minta berlindung daripada dajal. Kita gi cari dajal pula. Tak jumpa dajal yang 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 mata seperti itu kawan dia didajalkan dia. Dia kata ni pengikut dajal ni sebab percaya kepada teori-teori, percaya kepada covid dan sebagainya. Kita kata masya-Allah tabarak. Baiklah para jemaah sekalian, itu di antara mukaddimah. Panjang mukaddimah kan tak sampai khatimah pula ni. Baik. Timbul lagi soalan kepada kita kenapa apa ke hikmah di sebalik tanda-tanda kiamat ini oh apa ke hikmah kenapa nabi sebut awal lagi nabi sebut apa buistu ana wasaatu kahata ini aku dibangkitkan dengan kiamat macam dua jari ni dah mana rapat hmm. dah mana kalau kita kata sekarang nak kiamat eh zaman nabi lagi nak kiamat tu benar tak hmm. zaman hmm. nabi sallallahu alaihi wasallam nabi sebut dah Aku dengan kiamat macam dua jari ni. Mana tak ada tak ada yang ketiga celah tu. Kecuali ada jadi tambahan satu lagi. Uh, Bagi jadi hmm. yang ketiga. Maknanya sudah rapat. Sudah dekat. Jadi kita sekarang ni. Uh, oh alamak kemat Dan kita akan sebut lagi. Baik. Sekarang ni saya nak sebut beberapa perkara hikmat. Kenapa uh, uh, pentingnya nusus al-fitan ini dipelajari. Dan kenapa kita kena tahu. Hmm. Tanda yang pertama. Yang pertama nak mantapkan akidah keimanan kepada perkara gaib dalam surah al-baqarah allazina yu'minuna bil ghaib iaitu orang hmm. yang beriman dengan perkara ghaib dan perkara-perkara yang berlaku itu benda ghaib nabi sebut sallallahu alaihi wasallam bagi tahu akan berlaku sekian-sekian kita pun yakin sebab hmm. nabi bagi tahu tapi nak yakin tu kena kena cari yang nusus sahihah kena cari nas yang sahih jangan nas yang direka-reka kemudian dia buat akhir sekali tak berlaku bila tak berlaku orang tuduh Islam ni tak betul pula uh, betul ke hadis Nabi ni hadis Nabi betul awak je yang tak betul maka bila berlaku satu-satu kita tengok. oh yang Nabi sebut dulu satu dua tiga empat berlaku ini menunjukkan benarnya apa yang disebut oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam nak mantapkan akidah bukan nak kelai tapi untuk nak mewakkan akidah setiap kali kita tengok benda berlaku oh Inilah yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah perkara yang ah. Ha, jadi kita pun sedar. Mula-mula naik jam besar di Mekah tu ada orang komen lah. Hmm? Hmm. Dia komen saya tak reti. Yeah. Sebab dia tengok kita duduk hmm. Mekah lama kali. Saya kata <laughs> nasi saya kata memang dia dia kena buat. Sebab <laughs> apa nak buat? Sebab Nabi sebut ya tata waluna fil bunya di antara tanda kiamat. Jadi kalau tidak lagi lama lagi nak kiamat. Jadi, naik satu, mm. satu, satu. Tapi, bukan semesti ini satu. Inilah tanda yang paling dekat. Belum lagi. Mm. Mungkin akan naik lagi menara yang lebih tinggi. Akan naik lagi benar yang lebih... Ah, ha. Jadi, kita kata, baik, itu isu yang pertama. Isu mm. yang kedua, tanda-tanda kiamat itu di antara dalil kuasa Allah Azza wa Jalla. Di antara dalil kuasa Allah Azza wa Jalla. Bila orang kapi mari cabar Nabi SAW, maka Allah Ta'ala, Nabi minta bulan terbelah yak paramati hmm. saatu wan syaqal qamar. Siapa dia boleh belah bulan? Ini bukan belah kek ni, ini belah bulan, bulan hmm. terbelah. Ha, ha. bulan langit tu. Kalau bulan yang duduk gantung kat kat dekat pokok tu banyak yang terbelah. Jadi itu tak <laughs> masuk dalam kira-kira itu. Ha. Baik. Itu tanda kuasa Allah Azza wajalla di antara 10 tanda kiamat yang besar. Nabi kata khuruj ad hmm. Akan munculnya binatang besar yang keluar. Binatang ni keluar kat mana? Ada sebagai ulama' kata keluar dekat Bukit Sofa di Mekah. Sekarang ni sebelah Bukit Sofa, Bukit Istana hmm. tu, semua sudah hmm. dibelah, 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 dikorek, di, di, di dikorek. Untuk apa? Inilah tanda hmm. tengah mak ni. Nanti binatang dabah nak keluar, mudah. Sebab hmm. lubang-lubangnya sudah ada. Lubangnya sudah hmm. ada. Dan dia keluar bukan macam biasa. Dia bercakap. Tengok dalam surah. suratul Namli wa idza waqa'a waqa'al qawlu 'alaihim akhrajna lahum dabbatan minal ardi tukallimuhum hmm. binatang ni bercakap bercakap saya tak tahu dia bercakap Arab ke cakap Melayu kan ha? kita jangan hmm. duduk jangan duduk tafsir hak, ha, Tuhan tak cakap Tuhan kata binatang ni bercakap macam mana hmm. dia bercakap Allah Taala yang Maha mengetahui yang penting dipahami oleh manusia ha. dipahami oleh manusia jadi ayat itu dalam surah an-nabli yang ketiga, hikmah yang ketiga, dalil juga benarnya apa yang disebut oleh Al-Quran dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi sebut awal lagi bahawa umat Islam ini akan diberi kemenangan. Akan diberi hmm. uh, pertolongan oleh Allah Azza wa Jalla. Kan? Maka tengok dalam surah Al-Ahzab ayat 22. Walamma ra'al mu'minun al-ahzab qalu haza ma wa'adana Allah wa rasul. Wa sadaqallahu wa rasuluh. Bila orang, -orang mu'min tengok hmm. ahzak kepung marina 10 ribu, mereka hmm. kata apa? Mereka bukannya kecut perut. Bukannya hmm. buku kain nak lari pergi ke bukit naik atau bukit Uhud. Mereka hmm. mengatakan, Hazama wa adan Allah. Inilah yang dijanjikan oleh Allah Azza Jawa. Wa sadaqallahu wa rasuluh. Masya Allah. Hmm. Baru ni saya baca sebuah kitab nama dia Hikayatun Fiqhiyatun. Kitab ni menariklah Ustaz Rasidi boleh cari. Di Maktabah. Nama dia Hikayat Fiqhiyah. 10 jilid. Salah satu okay. daripada cerita, okay. yeah. na, na, Nabi bercakap dengan Adi bin Hatim. Mm. Nabi kata, Adi, dengar ke tidak nama kampung Herah? Adi kata, dengar. Tapi aku tak pernah pergi. Nabi pun cerita, akan, Herah ni katanya dekat dengan Mosel, dekat dengan Iraq tu. Dia akan datang mari daripada sana, pergi ke mana? Pergi ke Mekah. Naik unta, perempuan-perempuan naik unta sendirian tak ada orang teman hmm. berani mana aman negara kemudian hmm. eh, itu dia di antara tanda jadi kata di adi aku dah tengok dah keamanan itu berlaku selepas nabi wafat kemudian eh, nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu bahawa raja kisra hmm. raja parsi akan tewas dan gelang hmm. dia akan dipakai oleh orang islam Sebagai nabi janji dengan suraka bin malik ketika suraka kejar Nabi kan? Dalam peristiwa hijrah tu. Mm -hmm. Nabi beritahu kepada Adi, Adi. Surakah. Akan apa ni. Kisra, dia kata Kisra Anusharwan. Naam. Mm. Pada waktu itu, dia kata aku tengok gelang Kisra itu dipakai. Zaman saya normal. Dia kata aku hadir sekali. Nah, itu dia itu dia panggil. Uh, kemudian... Uh, Itulah di antara dia kata satu lagi yang aku tak tengok yang Nabi sebut sallallahu alaihi wasallam akan mari satu masa uh, dunia ni aman, ekonominya mantap, orang akan junjung emas, nak bagi sedekah tak ada orang nak terima. Ha, kata dia Adi, kamu yang hidup lepas pada aku mu tunggu tanda kiamat Aku dah tengok dua, satu lagi belum muncul. Ini ini semua ni menunjukkan benarnya apa yang disebut oleh Nabi sallallahu oh. alaihi wasallam. Isu yang keempat Hikmat yang keempat nabi nak ajar kepada kita bagaimana kita berinteraksi kalau berlaku peristiwa itu. Contohnya hadis yang dikeluar oleh uh, di di muttafaqa alai daripada Bukhari daripada Abi Hurairah nabi salah sebut, yushak al-furat hampirlah sungai furat akan kering ketika itu akan muncul uh, kanzun gedung hmm. apa ni perbendaharaan daripada emas akan muncul. Hmm. Nabi kata apa? Kalau kamu tengok benda ni muncul fala yakhuzu minsha. Mujang jangan pergi. Jangan pergi. Ha. Oh. Sebab apa jangan pergi? Ha, sebab pada waktu tu akan berlakunya peperangan. Orang akan berebut nak ambil. Jadi kalau kita pergi mungkin kita akan di uh, dibunuh oleh orang-orang yang dok berebut harta. Nabi kata hmm. apa ni? Uh, Fa yaqtatiluna alai orang akan berebut sampai berperang-perang berbunuh-bunuhan di situ maka kata di para ulama di antara bila kita tahu hadis ni akan berlaku orang akan berebut di di, di sekitar furak sana mu jangan pergi sana nak selamat pergi ke lain ha, itu di antara sebab ada juga hadis alamat kiamat ni orang cari hukum apabila hmm. datangnya dajal dajal muncul hmm. Nabi kata apa? Yam kusufil ardi arba'ina yawman. Dia akan duduk di atas bumi ni 40 hari. Sehari macam setahun. Sehari macam sebulan. Sehari lagi macam seminggu. Sehari lagi macam hari biasa. Ha. Hmm. Nah sahabat tanya ya Rasulullah, uh, pada hari yang sehari macam setahun tu cukup kita solat satu lima waktu je hari tu? Hmm. Ha macam nak solat. Ni sahabat-sahabat dia kira nak solat. Kalau kita hari ni pun konspirasi teori ni nak cari apa benda, nak makan apa kita ni berapa guli nak makan, dia mikir nak cari makan tak. Oh sahabat-sahabat ni dia cari kaifa nusalli, bagaimana kita nak solat ya Rasulullah pada saat itu, nak solat macam mana? ah maka Nabi kata apa? Uqduru lahu qadra. Uqduru lahu qadra. Hmm. kena takdirkan buat kadar berapa berapa masa, berapa masa. Yang ni kata Nawawi rahimahullah, hadis ni Muslim, Imam Nawawi kata, Iza mada ba'da tulu il-fajri, Kita mungkin, mungkin jam kita tak berubah. Tapi matahari hmm. tak bergerak. Matahari hmm. tak bergerak. Tapi jam kita ada. Ha. Jadi kita kena takdir. Daripada subuh ke zuhur, lapan, berapa jam? 6 jam, 7 jam. Solat zuhur. Zuhur hmm. ke asar, 3 jam. Solat asar pula. Asar ke maghrib, 3 jam. Solat maghrib pula. Sebab matahari tak bergerak. Yaum kasana. Satu hari setahun. Tapi nak kena solat? Ya kena solat. Tak boleh ikut matahari hmm. dah Kita kena ikut saat kita. Sebab itu tanda kiamat. Allah. Jadi macam-macam uh, dia punya. Kemudian uh, uh, di antara lagi waktu bagaimana kita nak nak buat apabila berlaku hadis-hadis macam ni kita kena tengok tunggu. Hmm. Contohnya Nabi sebut Wai ha'ammar taqtuluhul fi'atul bariyah. Nabi kata kesian Ammar. Ammar bin Yasir. Hmm dia hmm. akan dibunuh oleh kumpulan yang jahat ada dalam bukhari daripada abisan bin khudri hmm. maka pada hari itu ha uh, khuzaimah bin sabit seorang sahabat pada hari itu dia tak dia dia simpan senjata dia dia tak pergi dengan dia tak pergi dengan saana ali dia tak pergi di sebelah muawiyah dia kata aku hmm. tak tahu siapa yang siapa yang akan uh, bunuh ammar tak, sebab nabi kata hmm. taqtuluhu al-fi'atul bariyah. Maknanya orang yang bunuh amal tu orang yang tak baik. Contohnya mana sini. Maka ketika tu dia tak buat apa-apa sehinggalah berlakunya uh, terbunuhnya uh, Sayyidina Ammar. Eh, ini benda-benda macam ni kita tak nak buat apa. Dah benda tu benda dah berlaku dah lepas. Kalau kita bercakap panjang pun tak ada juga. Kan? Hmm. Dan ada kalanya Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut tentang kelebihan bumi. Eh, kelebihan bumi. Uh, contohnya uh, Nabi sebut Madinah akan satu hari lagi akan kosong. Kosong. Mm. Dalam sejarah kita kena ingat. Saya Abu bakar pusat dia di mana? Madinah. Umar, Madinah. Osman, masih lagi di Madinah. Saya Ali, ada mula tukar ke Kufah. Saya Ali. Kubur dia pun di sana. Mm. Jadi bila belak kemudian bila mari uh, Muawiyah di Syam. Dia punya... Jadi bila ibu negara berpindah, Orang di Madinah adanya rasa susah. Maka Nabi SAW sebut, Madinah ni akan kosong nanti. Tapi Nabi kata, Wal Madinah tu khairullahum laukanu ya'lamun. Kekal duduk di Madinah. Madinah lebih baik kalau mereka tahu. Walaupun di Madinah taklah hebat. Pembangunan yang sudah terhenti. Tak macam dulu-dulu. Eh, macam zaman Nabi zaman SAW. Ibu negara sudah berpindah ke Syam. Tunggu di sini. Adi dalam Muslim. Hmm. Jadi kata di para ulama, kelebihan Madinah itu khususnya, pada saat madinah telah kosong dan madinah hmm. akan kosong balik semula dan di akhir zaman nanti nabi kata apa innal iman layak rizu ilal madinah iman hmm. akan balik semula berkumpul di madinah sebagaimana ular menjala pergi cari makan sana sini malam dia balik tidur di sarang dia maknanya hmm. iman tu tampak madinah sebab itulah kita semua ni sayang suka pergi ke madinah kan jangan main-main hmm. madinah ni ada apalah Nabi kata iman akan bertapak semula di Madinah di akhir zaman. Dan di antara negeri hmm. yang raja tak boleh masuk Madinah dengan Mekah. Madinah dajjal tak boleh masuk. Termasuk juga Taun tak boleh masuk. Hmm. <laughs> bila bila ta Taun tak boleh masuk, ni orang duk sibuk ni Covid. Covid masuknya hmm. ni macam mana? Ah ha, kita nak jawab. Jadi para ulama semasa mengatakan Covid ni bukanlah Taun 100%. Ah ha, ni bahasa hmm. orang Arab. Hmm. Ala hmm. laisa ta'um Maknanya bukan ta'un 100%. Sebab ta'un ni kalau 100% mati ramai orang. Mm hmm. Ana baca dalam Al Bidayah wan Nihayah, satu mm. kampung tinggal tujuh orang je. Tujuh orang je. Mm hmm. Lepas bila imam solat ditanya mana lagi orang lain? Pakcik-pakcik yang ada atas masjid ni kata imam, orang lain sudah mati, kita je hidup lagi. Bergelempangan mayat. Maknanya bila mari ta'un mati hmm ramai-ramai. Mau tu tapi Covid ni uh, yang mati tu yang tahap 4 yang yang banyak yang, yang ramai ya? pergi duduk duduk apa ni di pusat kuarantin alhamdulillah cukup 10 hari boleh balik eh, dia. Nah, jadi kita kena tengok. Jadi ada kadang-kadangnya waktu tafdil uh, tempat pada waktu itu. Marina ni memang baik sentiasa tapi bila mari waktu fitnah jangan tinggal Marina Sebab itulah bila hmm. ada orang nak nak angkat dah uh, bawa anak bawa keluarga bawa barang-barang nak lari pada Marina sahabat-sahabat hmm. yang masih hidup kata apa? Eh tunggu, jangan lari. Wal madinatu khairul lahum law ka ya'lamun. Ya Madinah lebih baik hmm. kalau lah hmm. mereka tahu. Inilah di antara peristiwa yang waktu ana uh, tidak lagi dibenarkan duduk di Madinah setelah berada di sana tak lama Ustaz dari 88 hmm. sampai 2006. Dan direzekikan <laughs> empat orang, empat orang anak uh, semuanya lahir di Madinah, kita kata alhamdulillah. Tapi waktu nak balik ya waktu kita pergi ke Masjid Nabi ingat hadis lah. nabi kata wal madinatu khairul haum la kita kata ya madinah aku balik bukan kerana tak suka madinah tapi saya balik hmm. kerana tanggungjawab kita memberi ilmu kepada masyarakat jadi alhamdulillah sampai hari ni pun ada peluang kita akan pergi insyaallah hmm. baik itu di antara ada juga kadang-kadang nabi kita sebut tentang tempat munculnya fitnah ha nabi hmm. nabi kata nabi tunjuk ke sebelah sebelah masyrik sebelah timur mm. kan mm. nabi kata apa al fitnatu ha huna punca fitnah mari dari sini wa asyara ila al masyriq mm. min haitsu yatlul tempat naiknya matahari ada riwayat kata tempat naiknya tanduk syaitan mm. jadi di sini para ulama hadis kata apa punca fitnah mari daripada tanduk syaitan di mana tanduk syaitan mm. di erak Hmm. Sekarang ni orang salah tunjuk dia tunjuk ke sebelah riad bukan situ kita nak benci benda-benda pun biar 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 betul maklumat tak nah, oh. jangan baca tak kadu, ya uh, dia panggil najd oh. dia panggil naj, naj najdur iraq hmm. bukan najd, najd yang ada sini Ya yeah, di di hmm. apa di najdur iraq ha. tuan-tuan tengok mula-mula berlaku fitnah di mana Sayyidina ali mati di mana di iraq hmm. dibunuh oleh siapa ibnu murj Kemudian putera kesayangan cucu kesayangan Nabi Sayyidina Hussein siapa yang kelantong dia siapa yang bunuh dia siapa yang buat orang oh, Iraq jadi kita mengatakan er er punca dia ha jadi ingat maka Nabi SAW tunjuk ke arah masyrik Nabi kata al fitnatu minha guna fitnah muncul dari sini hmm. fitnah hmm. muncul dari sini Nabi kita tunjuk jadi kalau kita tengok banyaklah benda-benda sekarang ni timbul lagi timbul lagi fitnah zaman kita hari ni orang salah tempat tunjuk pula. Pergi tunjuk ke negeri lain, Pergi tunjuk ke orang lain. Jadi kita kata jangan jangan mudah-mudahlah tuan-tuan. Kalau kita tak suka hmm. satu tempat pun, baca hadis biar kena tempat. Jangan tak, jangan salah tempat. Ha nah, jadi kita kata hmm. itu bermasalah. Hmm. Yang ke yang ke seterusnya, saya tulis nombor 12 ni, tak tahu apa dah. Kan? Hmm. Yang ke-12 tengoklah Manusia ni suka sangat kepada ramalan-ramalan. Manusia ni ya. suka kepada ramalan. Betul tak? Oh Allah, kalau ada ya. orang ramal tu jadi lalu. Pasal tu yang duk main buah kelapa dengan teropong ni pun laku Ada je pengikutnya ya Allah. Eh? Sekali kabar terbahilannya teropong, baru ni teropong ambak halau kawit pula kan. Jadi macam-macam teropong dia. Nasib baik dia tak sempat pergi cari Rayan ke ke muncul dah. <tuh, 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 tak, sempat. tak tak sempat. sempat tak sempat ni. Tak sempat dia. Kalau no. kalau tapi tak seperti lagi. Mungkin kejap hmm. saya dua lagi keluar video pula. Sedar ada cara hmm. teropong cari raya dalam dalam telaga pula. Ha, ini, apa. Jadi manusia oh. ni manusia ni suka ya tatalak. Suka nak cari benda-benda yang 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 pelik. Sebab itulah anda tengok banyak buku-buku orang tulis tentang tanda kiamat. 2000 berapa dulu? kiamat akan pada tahun 2012. 12. Ada dah orang 2012. percaya? <laughs> ha, yeah. <laughs> orang percaya tu. Lepas tu ni, saya, ke seorang, maaf, seorang ahli nujum Yahudi ni, nama Michel Nusatra, Nustra Damus ni, yang tulis buku Ramalan-Ramalan. Hmm. Laku buku ni katanya. Dan macam-macam ada orang buat. Ada yang mengatakan uh, siapa dia ni, uh, Imam Mahdi tu uh, gol bacuh pada zaman dulu. Saudara Hussein <laughs> pun Imam Mahdi dah. Hak oh. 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 Melayu, hak oh. Melayu anak saya kalau oh. Ustaz Rashidi sebab dia ada sanak dalam pak pak jumpa Imam Mahdi Melayu ni. <laughs> nah. Jadi kita kata jadi manusia ni bila dia suka nak tengok benda masa depan, nak tengok benda-benda yang akan berlaku, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam diizinkan oleh Allah untuk menyatakan alamat kiamat. Ha, nah, untuk menyatakan alamat kiamat supaya uh, orang boleh tengok. Ha, nah, ni yang yang sahih. Tapi masalahnya banyak yang ganyang tak sahih ni masalah. Ha, yang hmm. kita kata yang uh, yang seruhnya iaitu lah nak dengan alamat kiamat juga nak memulihkan semangat. Sekarang ni lemah kita Ustaz. Nak kena pukul sana sini, pukul sana sini. Sekali Israel mengamuk hentam sahabat-sahabat kita di Gaza, di Zifah, di mana kutik remolah lah kita bantu. Buka, buat hmm. rumah dia orang. Akhir-akhir Ramadan, mari puak tu hentam pula. Ya, gitulah keadaan tapi kita ingat hadis muttafaq alaih nabi kata hmm. la taqumsa tidak akan berlaku kiamat hingga yuqatilal muslimun alyahud orang islam akan memerangi yahudi hmm. maka pada ketika itu yahudi ada yang bersembunyi di sebalik pokok nama dia pokok gharqat eh? pokok hmm. gharqat nah, pokok ni ya tali baru yahudi tak bercakap yang bercakap dia bersembunyi di sebalik pokok zaitun pokok pokok lain-lain semua bercakap ya muslim hadza yahudi hmm fata'ala faqtulun mari belakang aku ni ada ada yahudi mari bunuh kecuali al-gharqat maknanya kalau kalau atas dunia ni ada tali baru pokok pun ada juga tali baru naudzubillah jadi kita minta minta belindung Allah Taala daripada makhluk-makhluk uh, ini. -makhluk jadi kita kita yakin yahudi hentam kita ada orang tanya dia tu ustaz kenapa yahudi balik ke palestin sekarang ni duk uh. tunggu ni duk tunggu ni duk tunggu untuk disembelih oleh orang Islam Kecuali yang dia berlindung di sebalik pokok garak. Insya-Allah. Dan hmm. kita juga uh, dengan hadis fitnah ini juga memberi suatu gambaran bahawa pejuang Islam tetap wujud. Ketika hmm. dajjal datang, dajjal mari dia pegang seorang pemuda, dia belah dua. Hmm, belah dua. Orang tengok, "Ih! Eh, mati dia ni." Tiba-tiba dajjal kata, "Ha, bangun." Pemuda tu bangun balik. Hmm. Nah. Aku Tuhan ke tidak? Pemuda kata, sekarang ni asyhadu annaka dajjal. Pemuda kata, sekarang ni aku saksi betul lah mu ni dajjal. Hmm. Yang telah dicerita oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dajjal pun nak marah, terekam nak bunuh sekali lagi, tak mampu. Ha, nah, hmm. maknanya dajjal tu bukannya kuat. Lemah saja dia. Tapi kalau kita percaya dengan dia, jadilah dia. Naik-naik. Orang, kata, orang kata naik, sehlah dia tu. Sebab kita kita percaya dengan dia. Ha naik nice, seh. Tak. Jadi jangan bagi dia naik nice, seh. Jadi itu di antara lah. Uh, baik. Uh, itu di antara hikmah. Beberapa perkara. Dua, tiga belah perkara hikmah. Kenapa alamat, tanda-tanda uh, kiamat itu disebut oleh Nabi SAW. Dan kita juga kena belajar dengan cara yang betul. Kita belajar tanda kiamat. Bukan nak suruh kiamat. Sebab kita nak memahami bagaimana kita nak berinteraksi. Bagaimana kita nak memahami peristiwa yang sebut. Itulah sebab ada di antara tanda kiamat ni Tanda yang tak baik Macam anak derhaka beribu bapa kan Orang mula hmm. bakhil uh, Pentingkan diri sendiri Jadi anak pun kadang-kadang kita gurau Tuan-tuan kita belajar alamat kiamat ni Untuk kita jauhkan diri Tapi jangan pula kita dijadikan alamat kiamat oleh orang Oh dia kata macam mana Abu Anas <laughs> Hala, Kalau orang ni tak baik Derhaka kepada mak contohnya Dialah di antara salah satu hmm. daripada tanda kiamat Jadi kita oh. tak nak Baik, uh, sebelum saya pergi kepada beberapa dawabit, beberapa peraturan kita nak interaksi, anak rasa Ustaz Rasidi ada cerita juga tu tentang pengalaman-pengalaman dia, jumpa dengan geng-geng Imam Mahdi dan sebagainya. Yeah. Boleh kongsi Ustaz Rasidi? Boleh, Insya Allah. Terima kasih Tuan Guru saya, Datuk Dr. Abu Anas Madani, beberapa sedang penonton sekalian. Malam ini kita berbicara tentang hadis-hadis fitan akhir zaman dan juga alamat-alamat kiamat. Kita dah dengar tadi tuan guru sudah sebut uh, hadis-hadis nas-nas yang patut kita jadikan panduan uh, untuk mengelakkan sangkaan-sangkaan, ramalan-ramalan yang banyak uh, agak-agakkan uh, muncul di internet ada, di Facebook kita pun ada. Jadi kita bimbang nak cari kiamat tapi kita salah laluan ataupun bertentangan dengan panduan yang sudah ditunjuk oleh oleh hadiun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa pun uh, bila disebut oleh tuan guru Dr. Abu Anas tadi uh, tentang Imam Mahdi ni saya dok tengok kerak uh, kerap kali sangat terutama generasi muda bagus minat kaji kepada ilmu, uh, dia panggil eskatologi lah dalam istilah moden ni. Ilmu pengkajian akhir zaman. Dia kadang dia duk, duk cari ciri, duk tunggu Imam Mahdi. Uh, tetapi Imam Masjid kampung dia tu Ustaz tunggu dia mari ke masjid beramah, semayang. Uh, dia pula duk tunggu Imam Mahdi tu rumah. Bila nak muncul, bila nak muncul. Jadi saya ingat ni pun satu tanda lah orang dah jauh daripada agama akhir zaman. Jauh daripada rumah-rumah Allah. Itu uh, yang kita bimbang tu bila uh, tiada panduan daripada agama Kemudian minat semangat tu kuat untuk cari tetapi bukan uh, pada hikmah yang sewajarnya. Jadi tadi bila Datuk Dr. Abu Anas sebut tentang Imam Mahdi, saya nak kongsi lah pasal Tuan Guru sebut. Dulu sewaktu masih bertugas dulu tuan-tuan ibu bapa sekalian. Bayangkan ya. <laughs> Kami di pejabat di Jakim ni sampai macam-macam ilmu sesat yang ada di Malaysia termasuk saya katakan dah tiga orang Imam Mahdi tu mari ke pejabat. Boleh bayang tuan. Ya, daripada Kelang ada, daripada Kuang ada. Yang lemahnya pula ada surat akuan pula pembawa uh, surat ni ni Imam Mahdi ada pengikut pula. Yang yang saya terfikir satu benda pun ada pengikutnya juga. Ada orang percaya juga. Jadi bila nak relate dengan hadis fitan, agaknya dajal mari nanti dengan ada perkara-perkara ajaib lah yang mencari adat lah berlaku dia tunjuk bagaimanalah iman kita waktu itu. Itu yang mustahaknya kita nak ambil amalan, nak ambil panduan. Antaranya apa yang boleh kita buat lah Datuk Doktor untuk kita jaga daripada fitnah-fitnah akhir zaman. Itu dia. Silakan Datuk. Baiklah, terima kasih Ustaz Rasidi. Anak yang nak ambil sanak dengan dia tu sebab dia cerita ti apa ni ustaz kumpul tiga orang ni eh? tiga orang imam mahdi mari berjabat tiga orang ha jadi ya. mari serentak dikumpul pada hari yang sama nampaklah itu <laughs> jadi nampaklah bohongnya jadi hok mana satu <laughs> ni hok <laughs> <laughs> mana satu imam mahdi ni balik berunding dalah dak <laughs> boleh salah sebab ha. imam mahdi seorang ya mu nah, mari tiga so orang lalu <laughs> mana <bagaimana> nak itu <laughs> yang saya kata itu ustaz. saya kata tiga orang ya. ni setahu kita seorang saja Cuba tiga imam orang Mahdi ni bincang ya. dulu. Ha, siapa ha, betul-betulnya Imam Mahdi. Akhirnya balik tiga-tiga senyap begitu saja. Tu saya kata kadang kita anak-anak muda lah khususnya biar cerdik sikit lah kok daripada Imam-Imam Mahdi yang ada tu. Ha, supaya kita selamat terutama akhir zaman ni. Ha, saya <laughs> Silakan uh, uh Tuan Guru sila. Baik, baik. Uh, kita tengok beberapa dawabit ataupun syarat kaedah-kaedah bagaimana bila kita dengar hadis-hadis uh, tentang alamak kiamat, hadis fitnah ni supaya kita tidak tidak terperangkap dengan mainan orang. Di antaranya kita mesti tasabut. Pastikan maklumat tu sahih. Hadis tu sahih. Dan kalau hadis sahih sekalipun, jangan cepat kata oh ni ya lor ni. Ha, kita tunjuk pada orang <laughs> ni macam uh, saya ingat bila berlaku apa ni apa ni doktor Allahyarham doktor Mursi menang di Mesir dulu kan ya. Mm -hmm. mm -hmm. Ah, muncul dah orang baca hadis kelebihan Mesir. Ha, bila berlaku pula di Syam, mari pula hadis Syam. Tapi semuanya tak jadi. Ana seorang sahabat mari daripada negeri Yaman. Dia bercakap dengan, dia sebut tentang hadis Yaman. Dia kata dia kaji lama dah. Ana kata tak apa, kaji. Dia cerita-cerita mm. cerita, tapi saya kata saya tak percaya dengan teori yang tak ni. Hmm. Lepas dua minggu, berlaku peperangan besar di Yaman dengan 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 apa ni dengan Houthi. Ya dia kata tak hmm. jadi, tapi benda tu berlaku. Saya, saya pun cakap kawan yang bawa, bawa dia datang, kata tanya Syekh tu. Teori dia tak jadilah hmm. kata. orang berlaku <laughs> Yaman dia pun nak balik negeri pun tak boleh. Kita kata jangan cepat. Macam kita sekarang ni pun tak, Imam Mahdi mari daripada Melayu lah sekarang ni duk timbul semuanya Melayu berlaku ni. Pejuang-pejuang Melayu ni semua Imam Mahdi pun Melayu. Uh, apa dia Nabi Nuh pun mari kok Melayu. Jadi <laughs> boleh kita belaka akhirnya. Jadi akhir kali Mahdi muncul di, di, tanah Melayu ni. Uh, jadi <laughs> baik mana. Kemudian kita kena tengok juga kena tengok juga uh, waktu Nabi SAW beritahu tu dia panggil sababul wurud sebab Nabi kita bercakap. Kadang-kadang bila tak bila tak tengok sebab dia jadi macam uh, macam nak berlaku sekarang lah. Ha, kita kena hmm. tengok. Hadis yang saya baca awal-awal tadi. Nabi kata hmm. apa? Aku dibangkitkan. Dengan kiamat tu dah dekat dengan dua jari. Jadi adakah hmm. besok lusa yang berlaku? Sampai hari ni dah 1400 tahun tak lagi lagi kan? 1400 hmm. tahun pun tak jadi lagi. Ha. Dan satu hadis lagi. Nabi kata, Anha kal hamil mutim. Kiamat itu macam unta yang sedang mengandung, yang bunting, yang sudah cukup masa. Bila-bila je nak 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 na apa ni nak melahirkan anak maknanya kiamat tu bila-bila dia -bila akan berlaku sekarang ni sudah 1443 ni hmm. kenapa nabi kata bila-bila maka di sinilah ulama hadis kata nabi kita al amsal nabi kita buat bandingan bahawa kullu atin qarib setiap yang datang tu dekat maknanya hmm. kiamat dengan aku ni tak ada lagi nabi selepas daripada nabi sallallahu alaihi wasallam bukan mana dia angkat dua jari tu. Maksudnya esok lusa dua tiga hari lagi. Tidak. Maknanya mm. tak ada lagi Nabi selepas daripada aku. Maknanya daripada aku ke kiamat. Dekat dah lah tu. Ya, mm. Kalau kita kata ada, ada lima orang Nabi lagi. Jadi kita tunggulah satu-satu. Yang kita duk tunggu sekarang ni Mahdi je. Ya? Tak. Mahdi mm. ada sunnah. Kalau lawan Mahdi syiah dah beratus tahun dah. beranaknya duk dalam, <laughs> dalam sirdak tu. Lantuk tuan -tuan, kalau, ka, kalau dia tulis Mahdi. Dia tulis mm. A'in jim hmm. ajalallahu alquran ya nah, kan itu itu, itu itu rumus dia ha, itu. Hmm. itu dia pun buat uh, buat syiah ni main apa dia ha kamu <laughs> dabit yang ketiga syarat yang ketiga kita kena ambil semua sifat-sifat tu baru jadi hmm. apabila datangnya sayyidina umar bin abdul aziz sebahagian ulama masa tu mengatakan dialah mahdi sebab sifat-sifat hmm. ciri keamanan, Ciri kata apa ni orang bawa duit, tak ada orang terima zakat, eh? semua orang senang, ada pada zaman Umar Al Aziz. Tapi jangan lupa, Nabi sebut, Mahdi nama dia apa? Nama dia macam nama aku, Muhammad bin hmm. Abdullah. Ha. Hmm. Ini nama Umar bin Abdul Aziz. Jadi kenapa kita lupa? Ha. Maknanya, kalau ada sebahagian sifat, tak cukup. Dia kena hmm. semua sifat, barulah dikatakan orang itu memiliki sifat yang tersebut. Maka bila kita kata, bila mari hadis-hadis fitnah, jangan cuba kita kaitkan secara total benda ni untuk ni. Nanti kalau tak jadi, siapa siapa yang kena fitnah? Hmm. Siapa yang kena fitnah? Hadis kena fitnah. Yang kita yang salah tafsir. Jadi banyaklah kes-kes yang berlaku. Oh, sehingga kan hadis Konstantinopel dulu. Kan? Hmm. Nabi Nabi sebut selagi akan dibuka Konstantinopel. Ni'mal amir, amir hadir. Eh? maka hmm. dikata dapat kepada Muhammad Al-Fatih. Ada juga ulama ahli kata akan berlaku lagi di akhir zaman. Maknanya Kalau Insya Allah lah kita kata Muhammad Al Fatih termasuk lah dapat yang yang kumpulan yang pertama tu. Tapi ada lagi akan berlaku lagi selepas daripada ini. Jadi maka kita mengatakan syarat yang kelima kita kena beri setiap uh, benda tu apabila telah nampak. Contohnya hmm. Nabi bila dia dia pegang cucu dia. Nabi kata inna hadza Sayyid, cucu aku ni ketua dan Allah Taala akan damaikan dia di antara dua kumpulan besar umat Islam yang bertelagah. Jadi orang hmm. tak tahu siapa sehinggalah berlaku apabila berlakunya Sayyidina Hasan Al-Hasan radhiyallahu anhu tanazzul hmm. kepada Muawiyah. Oh, kita kata hadis ni qat'i bahawa kata de ulama adil dialah yang dimaksudkan oleh dia. Sebab nabi pegang dia, Nabi kata inna bani Anak aku ni, cucu aku ni lah. Jadi ketika hmm. itu berlaku keringlah darah apabila Sayyidina Al-Hasan tinggalkan hmm. kerajaan kepada Muawiyah. Maka ini jadi kita kita mengatakan satu-satu benda kita kena tengok ada kalanya putus boleh kita kata dan ada kalanya kita kata kemungkinan. Kemungkinan. Hmm. Itu pun bukan semua orang boleh cakap. Kalau tidak hmm. berat kita ni. Dan kata di para ulama kita boleh bercakap hadis-hadis tentang fitnah tapi untuk memberitahu kepada masyarakat. Tapi jangan jangan terlalu jangan terlalu masuk sangat. Sebab nabi kita sallallahu alaihi wasallam larang orang yang terlalu terlalu apa? Terlalu mencari benda-benda uh, yang prek, benda-benda yang plek. Hmm. Nabi kata jangan mengikut benda-benda fitnah. Kalau mencari sangat kamu akan terperangkap nanti. Adalah hadis yang nabi kita sebut. Maka kita hmm. cuba. Dan uh, ada juga contoh lah. Contoh yang kita sedap ceramah ni Ustaz. Mm -hmm. Hadis iza duyi'atil amanah fantazilis sa'ah. Apabila amanah disediakan, tunggulah kiamat. Oh, jadi sedap lah kita ceramah. Mm. Hari ni kita hentam SPRM, besok kita hentam pihak keselamatan, <laughs> pihak kita hentam ada, mari kumpulan tentu pula apabila amanah telah diketepikan, ambil kumpulan hmm. lain itu sudah tanda kiamat. Macam-macam hmm. dia punya tafsir. Kita kata ini ini tafsir sendiri sendiri kau ni. Ha. Jadi hmm. benda tu berlaku tapi jangan tunjuk pada orang. Jangan kata oh ni tanda kiamat hmm. Memang tanda kiamat orang yang meng mengsiasiakan amanah, dapat jawatan tidak bertugas contohnya, tapi hmm. janganlah kita pergi tunjuk dengan orang tu orang ni. Akhir sekali kita dan sebenarnya yang jadi yang jadi pembawa uh, tanda kiamat itu sebab ada tunjuk dengan orang. Dan apabila berlaku benda-benda yang dhabit yang seterusnya, apabila berlaku yang benda kita tak pasti, kalau boleh rujuklah kepada alim ulama yang muktabar. Sekarang ini kita rujuk kepada hmm. siapa? Cuba tengok orang yang buat konspirasi-konspirasi, teori-teori tu. Banyak hmm. ahli teori ya. Sebab yeah. itulah Imam Al-Ghazali tulis ni, para penulis kata-kata Imam Al-Ghazali ni kita sebar-sebarkan. Qala Al-Imam hmm. Al-Ghazali dia kata lau sakata man la ya'rif qalla ihtiram kalau orang tak reti diam banyaklah benda-benda hak -benda pencelaru ni tak ada ini tak masalahnya ada. yang duk celaru ni sebab repuh masuk belaka ni masuk semua orang nak bercakap belaka ini tanda kiamat ini ini ya ini, ini bahaya, bahaya dah qasra ba'u imam dalil kata kalau orang tak banyak ilmu pergi tanyalah para alim ulama buka kitab-kitab yang muktabar jangan kita hmm. masuk rempuh dalam semua perkara yang kita tak tahu itu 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 cukup berbahaya jadi ada kata di antaranya akhir zaman ni dia baca hadis hmm. qal anla kusuyufahum bizaitun akan berlaku nanti di akhir zaman uh, para pejuang-pejuang masa tu gantung dia punya pedang di pokok zaitun maka hmm. ada yang menakwilkan hadis ni bahawa pada zaman dahaga nanti pada zaman dekat dengan, dengan kiamat ala-ala hmm. moden senjata-senjatanya orang tak guna dah Hmm. Ni, saya baru dapat soalan daripada seorang wanita. Dia kata, mm -hmm. sekarang ni isteri suami dia marah dengan dia. Sebab tak mm. pergi belajar kuda. Tak naik kuda. Mm. Dia kata, Ustaz, saya tak pergi main kuda lah sebab saya takut naik kuda. Kan jatuh patah tengkuk, belum kiamat dah mati. Kan? Dia mm -hmm. dah tunggu kiamat, suami dia tu. Yang kedua, kalau saya pergi, siapa yang nak masak? Tengok. Ha, kalau saya hmm. pergi, siapa yang nak masak? Jadi kena marah dengan suami sebab tak pergi main kuda. Sebab dia kata akhir zaman nanti kapal terbang, jet semua tak, tak terbang sebab minyak hmm. dah tak ada, kena bom. Jadi kita naik kuda lah pokok kita. Ini ha. saya jumpa satu kumpulan. Saya tak nak namakan di mana tempat. Alhamdulillah setelah kita bincang-bincang, ada yang tarik balik. Dah nak berhenti kerja. Hmm. Nak hmm. hidup satu satu perkampungan. Allah Dan Allah. duduk dalam bukit ni, apa dia buat? Hmm. Nak berlua kambing. Kan Nabi sebut dalam hadis, Orang yang terbaik hmm. di akhir zaman nanti Orang yang ikut kambing-kambing di celah-celah bukit Jadi dia pergi cari pelah kambing Saya kata kalau pergi celah bukit Internet pun tak ada Nak dengar lain hmm. Abu Ngaji tafsir pun tak dapat tazkirah Ustaz Rasidi pun tak dapat Habis Apa yang dia akan belajar kat sana ha. Pergi masjid hmm. tak ada Masjid dikuasai oleh dajah Sebab sahnya tak dapat ha, Kita kata ha. Jadi akhir sekali ha, ni. Ini yang kita takut Mereka akan tafsir sendiri Mereka akan buat hukum sendiri Akhir sekali hmm. rusak lebih lebih banyak daripada kerusakan lebih besar daripada yang baik. Maka kita, maka uh, yang dobi yang seterusnya, jangan uh, orang panggil mandulkan ataupun taktil arahan syarak. Mana jangan kita hmm. abaikan, cuaikan arahan syarak semata-mata hmm. duduk memikirkan kiamat. Dah ada hmm. dah orang berhenti kerja ni? <laughs> dia kata dia berhenti kerja sebab nak tunggu Imam Mahdi mari. Allah baru ni bagi hak mimpi akhir zaman bagunya. Ya, yeah. saya tengok dia punya video uh, hmm. video yang yang nilah, video apa tu? Yang duduk live dengan hey, geng-geng pe... dia Ah, uh, perjalanan Bukti mimpi ni, dia. Ah, ha, kita nak pergi duduk di tempat dah. Nasib baiklah pihak polis cepat ambil tindakan. Kalau tidak, ramai lagi yang letak jawatan tu percaya manusia ni wallahu akbar betul lah kata-kata yang dinisbah kepada Imam Syafi'i likul lisaqitatin lakita setiap benda jatuh ada orang pungut hmm. nabi Melayu pun ada pengikut apa dia apa atas dunia ni bawalah ajaran sesat sesak Saga mana pun ada je pengikut-pengikut ya pengikut. nah, maka sedangkan nabi kat nabi sebut kata iza qamatis hmm. kalau nak berlaku kiamat di tangan kamu ada anak pokok nabi kata pacok pacok falyaqrisah tanam Hmm. Kita ni habis pokok Bercabut dah, sebab apa? Sebab nak kiamat dah uh, Banyak masalah dah, beriti hijau ada dah Yang cabut pun ada dah, kita nak kata apa Lagilah para jemaah sekalian Jadi uh, yang terakhirlah yeah? Yang hmm. terakhir Sebelum kita tamatkan Iaitulah beberapa Salah guna hadis fitnah Yang menyebabkan timbunya fitnah Salah guna hadis fitnah Yang menyebabkan timbunya fitnah Di antaranya mereka tak percaya kepada beberapa nas yang sahih. Tak percaya. Hmm. Uh, contohnya ada sebahagian orang ni tak percaya kepada akan keluar Imam Mahdi. Tak percaya dia. Mana ada Mahdi? Sedangkan hadis Imam Mahdi tu telah diriwayatkan oleh lebih daripada 30 orang sahabat. Guru kami hmm. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, hafizahullahu taala, dia tulis kitab, dua kitab. Dia kumpul hadis-hadis tentang Mahdi saja. Dua kitab ada. Jadi tiba-tiba hmm. dia orang ni dia kata uh, ah, Mahdi ni tak adalah Mahdi tu Nabi sendiri Mahdi tu Umar bin Abdul Aziz dan lain-lain lagi cerita itu kumpulan yang tak mau Mahdi kumpulan yang tak asuk Mahdi pula melampau pula dia uh, dia berbuk dengan Arab pun ada Mahdi di Melayu pun ada Mahdi yang Malaysia saja pun zaman Ustaz Rasidi bertugas dulu tiga orang Mahdi sudah datang nah, bila kita bagi berundi tak eh? Huh? anda rasa dia tak berundi tiga orang itu masing-masing menabalkan diri jadi akhir kali hmm. tak jaga gigi jumpa jaga Dia kata buat susah ya ha, baik dan uh, ada juga yang tolak hadis dengan uh, takwilan yang salah. Pun ada juga ha, jadi uhum. ada juga yang tak mau uh, contoh Nabi kata isbiru fa'inul layak tayalikum zaman akan datang tak akan datang satu masa kecuali selepas daripada itu lebih buruk lagi jadi ada orang kata zaman kita ini zaman buruk lah jadi kata di para hmm. ulama kita kena ingat hadis itu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bercakap kepada para sahabat dia pada saat itu. Dan hmm. Nabi ulang balik juga akan berlaku lagi lepas pada apa ni kan hadis Uzaifah selepas daripada buruk akan datang yang baik. Mana hmm. kelai sekejap dalam balai Umayyah Pak Mari Umar bin Abdul Aziz. Yang dikatakan mujaddi al-qarn al-awal. Jadi maknanya kita jangan ambil hadis-hadis ni pergi pergi langgar tak tu kalulah kan. Hmm. Di antara lagi menggunakan hadis biasanya hadis palsu ni. Hmm. Nak langgar nas yang qat'i. Yaitu Allah sebut apa? Yas'alunaka 'anil sa'ah ayyana mursa qul inna ma 'ilmuha 'inda rabbi. Orang tanya Nabi tentang kiamat, bila? Allah suruh Nabi jawab, ilmu tentang kiamat ni Allah je yang tahu. Eh, ada orang yang dah kira ni Ustaz Rizidi. Dia hmm. kata, Ad-dunia sabatu alaf dunia 7000 tahun. Dia kira hmm. daripada zaman bila lagi? Kan? Ha? Dia kira zaman bila lagi daripada ada ni ada dengan saya ni ada ada kira-kira dia daripada nabi ni gini gini gini. Ah cukup dah 7000 tahun. Waktu ana kira dulu. Saya ikut hari hmm. orang kira itulah masa zaman zaman Mahdi Melayu dulu. Tak silap saya masa tu 50 tahun je lagi dengan dengan nak kiamat. At Atau, ataupun tak sampai dah. Oh, nak sampai dah kita ni. Habis, Dah apa-apa lagi kita duduk mengaji laginya ha. maka jadi duduk kira dengan dengan maklumat-maklumat yang bercanggah dengan dengan nas tentang alam mahkamah dunia ni 7000 tahun adalah eh, dia kalau kita nak tengok dalam al-hawilil fatawi contohnya maka dia hmm. akan sedangkan Allah Taala rahsiakan kiamat tu bila tak ada tarikh sebenarnya tidak ada tarikh kiamat tu akan berlaku dan juga ada juga yang iktimad di atas turuk dia panggil abijad abjad. Uhum. bahasa, bahasa kita kata abjad ni, oh ya, dia, dia adalah dia punya dia punya cara kira-kira tu. Oh, ni. Kira-kira dia kata umat Islam ni uh, hadir ni 900 tahun, lepas tu mari pula umat Nasara <laughs> saya pun nak kira apa detik dah. Muka kita tak percaya ni kalau kira tak ada beda tak ya. Ni ada ni ada ni orang yang cakap ni. Kalau bermula puasa pada hari sekian, akan berlaku tarikh sekian, 15 Ramadan akan berlaku tepikan. Eh, percaya setiap kali Ramadan kalau berlaku benda ni hari kiamat 15 tu kak, sibuk lah kita. Dia ulang cerita yang hmm. samalah. Maka eh, tak usahlah kita cerita. Jadi akhir sekali pengira-pengira Abijak tadi, dia sudah jumpa hmm. 1400 tahun. Hmm. Alhamdulillah, tahun 1400 dah berlalu. Sekarang ni sudah 443 tahun sudah berlalu tak kiamat-kiamat juga. Nak kata apa? Ha, sebab itulah Imamul Haramain kata, hukum mm hmm. hakam la tu'khadhu min al ahadith allati ta'ti li darbil amsal. Mu jangan ambil hukum hakam daripada hadis yang Nabi buat bandingan. Buat contoh-contoh kamu pergi ambil hadis. Itu kata di siapa? Dan ya, uh, yang seterusnya lagi iaitu at-tawassu' banyak menggunakan mimpi-mimpi akhir zaman. Orang itu, mimpi, orang ini punca ni. Oh gitu. Mimpi organ ni mimpi. Tak apalah dia mimpi tu pengikut dia tu bermimpi dia juga di siang hari boleh percaya juga kepada mimpi-mimpi tu yang kita rasa yang kita rasa enak kan uh, baiklah hmm. uh, anda rasa masa kita pun dah dah menghampiri waktu tamat kau tamat dah <laughs> ada kita lagi 2 3 minit eh uh, uh, kita Dr. saya saya, saya, saya simpolah ya yeah, silakan kata orang kalau, kalau kita pergi hospital doktor ambil darah lah ambil air kencing lah test sana test sini test suhu hmm. terjual nak bagi ubat tak, kita produk cakap yeah. panjang ni kalau tak bagi penawar rugi kita ni. Apa kau yeah. mau ke full muslim minal zaman hmm. al fitan? Apa ke sikap kita di zaman fitnah? Ni zaman kita ni termasuk zaman fitnah dah. Habisnya hmm. dah dajal orang tua orang ni kena belaka. Saya saya pun termasuk juga di yang kena juga Ustaz Rasidi saya tak tahu mungkin termasuk jugalah orang-orang yang telah disenaraikan. Baik. Yang pertama sekali kita kena banyak isti'azah minal fitan kita kena hmm. banyak minta berlindung Allah Taala daripada fitnah. Pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk dengan sahabat-sahabat, hmm. Nabi kata ta'awwazu billahi minal fitan. Ma zahara minha wa ma batan. Nabi kata mintaklah perlindungan Allah daripada fitnah-fitnah yang zahirnya yang tersembunyi. Jadi sahabat-sahabat ni ikut Nabi. Hadis ni dalam Muslim. Maka Nabi kita ajar Allah ikut semua. Kita minta berlindung sekali. Lepas ni tuan-tuan boleh tulis dan boleh apa ni uh, boleh hafal hadis ni kata Allahumma inni a'udzubika bika min azabil qabri wa azabil nar wa fitnatil mahya wal mamat wa fitnatil masihid dajjal eh selalu baca kan di akhir solat tu yeah. sebelum kita bagi salam kita baca empat ini doa ni ingat baca sentiasa kita menitok berlindung daripada Allah Taala dengan Allah Ta'ala daripada azab kubur, azab neraka, fitnah hidup, fitnah mati. Termasuklah segala fitnah yang ada dan juga fitnah dajjal. Jadi dalam dalam hadis ni kita baca di akhir solat. Yang kedua, al-iksaru minal ibadah. Kena kita nak banyaklah ibadat kepada Allah. Kata Nabi al-ibadatu fil harji kehijratin ilayah. Ibadat waktu huru hara, pahala dia hmm. macam berhijrah kepada Nabi SAW ke Madinah. Zaman Nabi kita nabi nabi masih lagi uh, hidup kan? yang ketiga mm hmm. arruju ila ahli ilmi rujuklah kepada ulama-ulama yang maktabar supaya apa kadang-kadang tafsir orang-orang yang duk tafsir ahli-ahli teori ni banyak celah <laughs> jadi kita baliklah kepada ramai-ramai kan Malaysia ni kita kadang-kadang ada 14 mufti Menyemulakan satu pandangan mari seorang yang ustaz buat TikTok di 2 ni terlalu habis masyarakat ha Rupanya TikTok lebih galak lebih gagah daripada daripada apa daripada ni ahli-ahli persidangan fatwa-fatwa ni naudzubillah ini yang kita kita minta belindung dengan Allah Taala banyak-banyak dan uh, yang keempat jangan cepat jangan cepat jumpa benda hmm. baru tangkap selalu jangan hadis yang sahih Nabi kata sata kunu fitan dengar akan berlaku fitnah hmm. Hmm. Al-Qa'idu, orang yang duduk lebih baik daripada orang berdiri. Orang berdiri lebih baik daripada orang yang berjalan. Orang berjalan lebih baik daripada orang yang berlari. Wa man yashriful ha tas tashrifu. Siapa dia yang duduk cari isu, dia akan terperangkap. Anda tengok geng-geng yang main dajar ni, cari dajar ni, hmm. habis dia mendajarkan orang. Sebab dia terlalu kuat sangat teori dajar. <laughs> sampai tak percaya kepada para ulama-ulama ni. Sebut ulama ni, ulama Mesir pun tak jadi ulama Arab Saudi Wahabi ulama apa ni syekh ni syekh ni tak kenal lah. Hak betul je apa buat dia ah ha, tengok ni nak kata siapa dia yang kuat sangat cari isu dia akan terperangkap ha Nabi kata waman majada jaan au ma'azan falyauz bi siapa yang dapat perlindungan kita minta perlindungan Allah berlepahlah diri daripada perkara-perkara yang tidak baik hadis ni muttafaqun alaih dan juga yang kelima naklah kita banyak bersabar Sabarlah zaman fitnah, jangan mudah terperangkap dengan tu dengan ni. Sebagaimana para sahabat dulu pun, dia lari. Nah, yang keenam, duduklah dengan bersama umat Islam dan jangan cari yang duduk sembunyi-sembunyi dalam gua atau yang duduk main uh, apa ni, kumpulan yang tersendiri. Jauhkan dia sebab mereka ni akan terjebak dengan perkara yang tidak baik. Baiklah Ustaz Rashidi, itulah di antara uh, beberapa perkara yang kita nak uh, orang panggil penawar kepada penyakit yang sedang melanda kita secara ringkasnya wallahu alam. Baik terima kasih kepada tuan guru saya Datuk Dr Abu Anas Marani satu jam bersama dengan kita ibu bapa uh, sidang penonton yang saya kasihi sekalian membincangkan hadis tentang uh, fitan akhir zaman tanda-tanda kiamat berdasarkan kepada nas-nas uh, al-Quran dan juga hadis tadi itu pun dalam pada kita sedang berbincang satu jam ni macam-macam komen saya dapat. Sebab tu ada yang saya kena manage sikit komen-komen tu. Ada yang tak percaya Imam Mahdi pun masuk sama juga <laughs> komen Masa pada dia malam juga. ini. Ha, makna katanya tu mungkin ni adalah dia punya pegangan dia tersendiri. Apapun saya nak kongsi satu respon daripada Semut Merah. Semut Merah kata kat Malaysia ni macam-macam ada. Tuhan Melayu pun ada. Imam Mahdi Melayu pun ada. Itu yang kita rasa uh, takut, bimbang kalau nak mencari sangat Imam Mahdi ke hadiah-hadiah akhir zaman, kita terkeliru dan tertipu dengan teori-teori takdilah. Sebab tu di Malaysia ni macam-macam ada gunung jerai yang ada grupnya pun. Nabi Adam turun sana Allah. Saya, yang saya satu saya fikir, pengikutnya pun siapa takkanlah tak boleh fikir langsung ya Allah. Jadi ni kita nak perkukuhkan panduan kita dalam beragama, dalam faham agama. Inilah kita nak belajar tambah ilmu ini. Dan juga jangan lupa kita perbanyakkan baca doa yang disebut tadi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal kita baca sokmo-sokmo ni ya mudah-mudahan Allah taala pelihara kita hendaknya dan kita pun mencari ilmu mudah-mudahan dalam hidayah dan juga dalam petunjuk yang benar insya-Allah saya teringat kalam yang dinisbahkan kepada Saidina Ali uh, kata Sadina Ali, aku takut kepada dua golongan. Pertama, orang alim tapi berani lawan Tuhan kedua orang jahil tapi semangat nak beramal itu yang bimbang tu Ha, semangat beramal cuma <laughs> jahil yang ni ada ilmu pula berani pula dia melawan melawannya apa ni agama jadi mudah-mudahan ibu bapa sekalian kami dibicarakan online mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada tuan guru saya Datuk Dr. Abu Anas Madani begitu juga kepada ibu bapa sedang penonton yang tak putus-putus selalu isyafamah dengan kami tiap-tiap malam jangan lupa malam besok masih ada panjang umur kita kita sambung lagi bicara online kita dengan tetamu-tetamu yang selamat selalu menemani anda untuk majlis ilmu kita ini. Terima kasih sekali lagi daripada bicara online kepada Tuan Guru Datuk Dr. Abu Anas. Ibu bapa, sidang penonton sekalian. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.